Kami bawa ni tuan-tuan, ketika di satu di England, agama di England tengah maju tuan-tuan. Sebab itu alhamdulillah kami dah pergi berbelas negara Eropah, tapi tak nampak Islam hidup macam kat England. Perancis pun hidup juga, tapi England ni memang luar biasa. Kita jadi macam pelik lah, padahal dia negara British, penjajah. England ni usaha dakwah masuk 60 tahun yang lepas, dimulakan oleh Hazrat Hafiz Fateh rahmatullah alaih. Hazrat Hafiz Fateh ni dia orang India, meninggal 4 tahun lepas, baru je meninggal. BBC kata semayang jenazah Hazrat Hafiz Fateh ni paling paling ramai dalam sejarah United Kingdom. Orang Islam punya semayang lah, semayang jenazah orang Islam 30 ribu orang datang. Tak pernah berlaku di United Kingdom 30 ribu orang kumpul untuk semayang jenazah pada satu orang. Hazrat Hafiz Fateh rahmatullah alaih. Jadi dia ni yang mulakan usaha dakwah di sana. Dan satu orang ulama namanya Maulana Yusuf Mutala rahmatullah alaih, dia mulakan hidup madrasah di sana. Sebab itu kalaulah British, dia boleh tulis satu tulisan penyesalan dalam penjajahan, maka dia akan tulis menyesal kami jajah India, Pakistan, Bangladesh. Kenapa? Dia jajah Malaysia, dia balik, Malaysia tak ikut. Kita ada negara kita. India, Pakistan, Bangladesh, dia jajah, dia orang ikut balik. Ikut tu menyesal tu. Sebab India, Pakistan, Bangladesh, dia pergi kepada bandar-bandar yang mati di England. Dia cari bandar-bandar mati, bandar-bandar yang tak pernah hidup sangat. Kalau macam Malaysia ni, macam bandar-bandar yang kecil lah, Lancang, ada cik yang kecil-kecil ni, dia conquer semua. Bukan conquer sikit-sikit, dia conquer 100%. Tuan-tuan masuk di bandar-bandar sekitar London tu, Luton, bandar-bandar sekitar London, kedai hujung sini hujung sana, semua kedai Islam. Orang putih tak ada can nak buka kedai. Ha, ini nak, dia nak buat ni kat si petaling ni tengok, Bangladesh-Bangladesh kan. Depan tu dulu semua kedai Cina sedikit, sekarang habis. Kedai makan Cina pun dia buka kedai jubah, habis dia sepu semua. Kedai bagi makan, kedai jual makanan kucing Cina pun dia buka kedai jubah. Kita tengok kat cerita tu, 2 tahun COVID orang tak datang, buka macam biasa je, macam tak ada apa-apa pun. Ni dia buat kat England ni, dia pergi satu bandar, satu bandar, satu bandar, satu bandar, habis dia conquer semua bandar mati, dia masuk bandar besar. Sekarang Manchester dia masuk, masuk Liverpool, dia masuk Leicester, dia masuk Birmingham. Dan asbab usaha Hafiz Fateh tadi 40 tahun, 60 tahun yang dulu, sekarang di United Kingdom ada 40,000 hafiz Quran, 12,000 ulama yang khatam Bukhari Muslim. 12,000 tuan ulama khatam Bukhari Muslim. Dan yang saya nak beritahu ni adalah masjid dia ada 2,000 buah masjid di sana. Dan masjid dia sebagai besarnya ialah masjid yang hidup amal. Bukan kosong, hidup amal. Maksudnya macam mana? Maksudnya kalau pukul 2 pagi orang Kristian datang ketuk pintu masjid orang Islam, ada orang dalam masjid. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan, sepanjang kami bergerak, hari-hari orang datang orang Islam. Saya jadi pelik. Tak pernah lah berlaku dalam hidup kita. Kita ceramah Perlis, pergi Kelantan, merata Malaysia pergi, tak pernah jumpa tiap-tiap hari orang datang nak masuk Islam. Tapi di England tuan-tuan, hari-hari orang datang. Ni bukan cerita orang, cerita kita. Masya Allah, ada orang datang, budak muda, pakai baju sekolah lagi, saya nak masuk Islam dia kak. Kita pula bahasa Inggeris, yes, no, alright, thank you, I love you, itu je tau. Sikit-sikit je lah. Sampai-sampai pun orang dah ketawa, sampai-sampai nak buka lampu, saya kata please open the light. Pening putih tu, open the light. Rupanya kalau open tu, dia kena buka lampu tu, dia on the light, bau dia kena on, bukan open. Tapi kita cakap apa kita tahulah. Jadi budak ni kata dia nak masuk Islam, bagus dia kata. Cuma dia kata dia ada masalah. Masalah apa dia kata? Saya ni mak bapak saya tak sayang sangat. Orang putih sana dia macam tu, mak bapak ni dia tak sayang. Pelik lah dia punya didikan dia kan. Tapi saya sayang kucing. Kalau saya masuk Islam, mesti saya masuk syurga kan, dia kata. Jadi kucing saya tu boleh tak saya bawa masuk syurga? Allah, ya ni kat Madinah aku tak belajar. Tinggi soalan dia ni, nak bawa kucing masuk syurga. Saya pun fikir, punya fikir, fikir, fikir. Kata. Ada satu hadis saya juga. Baginda beritahu, anta ma'aman ahabba. Hadis saya, engkau akan masuk syurga bersama yang tersayang. Jadi mudah-mudahan lah kau boleh bawa kucing kau. Kalau macam tu sekarang Islam. Tuan-tuan.
Ada orang putih kita jumpa, nama dia George. Dia di England ni, dia ada rombongan sekolah, sekolah tadika, sekolah menengah ni, dia ada rombongan pergi surau, pergi masjid. Dia orang tak dengar cerita Islam ni dekat media, dia tak tak percaya. Dia pergi masjid sini, katanya ah tu penting masjid hidup 24 jam tu, bukan lima waktu, 24 jam. Jadi dia datang nak tanya pasal Islam. Jadi kita cerita kepada budak-budak ni semua, cikgu-cikgu dia minta pakaikan budak-budak perempuan ni tudung, budak kecil-kecil lah. Cikgu dia pakai juga, dia pakai seni, kita tak pakai kain. Ha, dia pakai seni lah, kita bagi kain, dia pakai. Jadi kesan daripada tu, budak-budak dari kecil dia tahu Islam ni apa, Kristian ni apa, dia faham. Jadi daripada program tu, bukan kita buat, program tu Allah Ta'ala gerakkan dia orang yang buat. Kita program sekolah kita lah, macam ke zoo negara. Cameron Highland, tengok lama-lama, Pulau Pinang. Ha. Masjid negara pun berhenti sebab nak buang yang besar je. Cikgu kata nak buang yang besar, berhenti masjid negara. Ha. Dia orang program khas. Jadi budak-budak dia orang walaupun bukan Islam, mesra masjid. Mesra masjid tu kan, masya-Allah. Jadi daripada tu je berapa kat ribu orang masuk Islam sebab tu je budak-budak ni balik besar sikit datang masuk Islam. Ha. Dan ada yang bagi 24 jam kat masjid. Ada. Pergi luar siang kerja, balik tidur kat masjid. Ada orang putih macam tu. Dia kata aku kalau balik rumah habis aku, rosak iman aku. Dia pula fikir rosak iman, mu'alaf ni tuan-tuan. InsyaAllah. Dan dia orang ada program khas, dia ada satu sudut khas untuk orang bukan Islam masuk tengok orang Islam semayang. Dia ada buat. Kami keluar dakwah di Jepun pun macam tu juga tuan-tuan. Ada tempat khas. Tengok atas dia tengok, oh macam ni orang Islam semayang. Tenanglah masuk Islam. Sebab tu je masuk Islam. Kita kalau India datang nak betul aircon, eh tak Islam eh, eh tak boleh betul aircon ni, surau tak boleh masuk tau ni, tak boleh, haram. Dia mana tahu haram, belum nak tengok semayang ni nak betul aircon kena marah. Kita tak mesra. Jangan kata India, budak muda pun kena halau kan, orang tua pun kena halau, habis semua orang kita nak halau, kosong masjid kita, habis semua orang kita nak halau. Tapi di sana tuan mulia hidup macam tu, masya-Allah. Ni di negara orang bukan Islam. Negara yang satu ketika dulu dia telah hantar jemaah daripada seluruh dunia untuk bunuh orang Islam dalam peperangan salib. King Richard the Lionheart hantar satu dunia ni bunuh perang salib ni, jajah banyak negara. Berapa ribu atuk kita dia bunuh. Tak terkira berapa hasil bumi kita dia dah ambil. Tapi negara yang sama sekarang telah kirim ribu-ribu jemaah ke satu dunia untuk buat dakwah. Negara yang sama. Ini kesan daripada kerja dakwah.